Pelbagai usaha mula dijalankan Majlis Daerah Kuala Pilah MDKP ke arah perbandaran 5 tahun lagi. Antaranya menyasarkan penduduk di daerah itu mengamalkan kitar semula menerusi program kitar recycle sepenuhnya menjelang 2025. Pelibatan berterusan daripada masyarakat. Dalam program ini juga adalah selaras dengan kita punya visi untuk jadikan Kuala Pilah sebagai satu perbandaran tahun 2025. Jadi visi ini juga disokong oleh dasar Kuala Pilah Idaman. Kuala Pilah Idaman inilah Kuala Pilah indah, bersih dan selamat, di mana kita memastikan Kuala Pilah ini satu Kuala Pilah yang bersih dan indah, di mana komponen ini program kita di sekunder adalah menyokong kepada Kuala Pilah indah dan bersih ini. Jadi saya harap dalam tempoh 5 tahun ini dengan pelibatan berterusan daripada masyarakat, ia akan membantu. Beliau berkata demikian, pada pelancaran program kitar recycle di Kuala Pilah. Pelaksanaan yang dijalankan secara berperingkat bermula April tahun lalu bagi seluruh pihak berkuasa tempatan di Negeri Sembilan untuk mendidik orang ramai menjadikan amalan kitar semula sebagai gaya hidup.